Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Okey, sekarang ni kita akan belajar subtopik kanta. Jadi kanta yang kita akan belajar ada dua jenis, iaitu kanta cembung dan juga kanta cekung. Okey, apa itu kanta cembung dan apa itu kanta cekung? Jadi ini kita boleh lihat dari segi bentuk. Okey, dari segi bentuk ini adalah kanta cembung. Okey, nampak ini cembung keluar. Okey, dan cekung dia masuk ke dalam. Okey. Jadi ini dua jenis kanta yang kita akan belajar dalam tingkatan 4 inilah. Okey. Jadi apa yang kamu perlu tahu tentang kanta? Okey, selalunya dia akan dilukis. Kalau kita lukis, dia akan ada paksi kanta. Paksi kanta ini dari tengah-tengah. Okey, kita lukis tengah-tengah, selalu kita akan lukis tengah-tengah, dan lepas kita dah lukis paksi, baru kita akan lukis bentuk kanta. Okey, sebelah kiri dan sebelah kanan. Dan kita akan ada paksi utama yang akan melalui tengah-tengah kanta, dan paksi utama ini kalau kita lihat dia seperti pembahagi di antara kanta. Okey, jadi yang paling cembung daripada hujung sini. Jadi di tengah-tengah, dan tempat persilangan antara paksi kanta dengan paksi utama kita tulis sebagai O. Okey, dan apa sahaja lukisan lepas ni? Okey, kalau kamu lihat ni sinar cahaya yang kita lukis, garis cahaya, dia mesti akan sampai kepada tengah-tengah sini dahulu, baru dia akan terbengkok. Okey, kita bukan lukis sampai sini terus bengkok, tak. Kita akan lukis sehingga ke paksi kanta. Okey, itu kamu kena ingat. Okey, ini pula kanta cekung. Okey, kanta cekung sama seperti kanta cembung, dia akan ada paksi kanta dan juga paksi utama, dan titik persilangan antara paksi kanta dengan paksi utama kita tulis sebagai O. Okey. Okey, sekarang kita lihat titik fokus. Okey. Titik fokus bagi kanta cembung adalah nyata. Okey, kenapa nyata? Okey, katakan kalau kita suluh cahaya daripada hujung sebelah sini, okey, kita akan nampak cahaya tadi akan tertumpu pada satu titik. Okey, dia akan tertumpu pada satu titik, dan kita nampak titik yang menjadi titik tumpuan tersebut. Okey, di mana cahaya semua tertumpu di situ, dan titik itu akan jadi sangat terang. Okey, jadi titik ini kita nampak. Okey, ada cahaya yang terbentuk pada titik ini, jadi itu kita kata dia adalah nyata. Berbeza dengan kanta cekung. Okey, kanta cekung pula kalau kita suluh dengan cahaya, okey, cahaya tadi akan terbias semakin ke kawasan yang lebih luas. Okey, seolah-olah cahaya ini mencapah macam mana? Mencapah dari satu titik yang kita panggil titik fokus. Jadi titik fokus ini sebenarnya tak wujud, tak ada. Kalau kita suluh cahaya, kita tak akan nampak cahaya ini terfokus di sini. Sebab dia bukan titik fokus, kanta cekung ini bukan kanta memfokus, tapi dia kanta mencapah. Dia mencapahkan cahaya, tapi cahaya yang dicapahkan ini seolah-olah datang daripada satu titik yang kita panggil titik fokus. Jadi titik fokus untuk kanta cekung kita panggil adalah maya. Kenapa? Sebab dia sebenarnya tak wujud, tapi dia hanya seolah-olah cahaya yang mencapah ini datang dari satu titik. Sebenarnya kita tak nampak pun titik ini, kita tak nampak di mana. Dia adalah maya yang kita buat sahaja. Okey, jadi kanta cembung ataupun kita panggil kanta menumpu, dan kanta cekung kita panggil kanta mencapah. Jadi kanta cembung dia akan menumpukan cahaya, manakala kanta cekung dia akan mencapahkan cahaya. Jadi dia akan ada titik fokus. Okey, kedua-dua kanta ini akan ada titik fokus. Okey, jadi untuk kanta cembung, titik fokusnya kita tulis dengan simbol positif. Kalau F ini titik fokus, kalau F kecil ini menunjukkan panjang fokus. Okey, F panjang fokus. Okey, kita kira panjang daripada titik paksi kanta sehingga ke titik fokus, kita panggil panjang fokus, dan kita guna simbol F kecil. Okey, manakala bagi kanta cekung, okey, jarak daripada paksi kanta ke titik fokus ini kita panggil panjang fokus F. Okey, dan panjang fokus bagi kanta cekung dia terbentuk di sebelah kiri ataupun di sebelah cahaya yang masuk. Okey, manakala titik fokus bagi kanta cembung dia terbentuk di sebelah kanan kanta, ataupun sebelah yang cahaya terbias. Okey, cahaya keluar ini baru titik fokus terbentuk. Maksudnya pada bahagian yang berlawanan dengan
cahaya 7. Okey, jadi kalau kita kalau kanta cembung kita katakan panjang fokus adalah positif, manakala kanta cekung kita panjang fokus ni kita katakan negatif. Jadi jika kamu jumpa dia kata satu kanta mempunyai panjang fokus negatif 10. Okey, dia tak sebut kanta apa tapi dia kata panjang fokus negatif 10. Jadi negatif itu menunjukkan kanta tersebut adalah kanta cekung. Okey. Okey, kenapa kita panggil ini positif? Kenapa kita panggil ini negatif? Kita gunakan garis nombor. Okey, garis nombor pun kamu dah belajar dalam matematik. Kalau kosong di tengah-tengah, ke sebelah kiri adalah negatif, ke sebelah kanan adalah positif. Jadi, untuk yang ini titik fokusnya terbentuk di sebelah kanan, jadi kita panggil positif. Manakala kanta cekung, titik fokusnya terbentuk di sebelah kiri, jadi kita katakan ia adalah negatif. Okey. Okey, sekarang kita berkenalan pula dengan apa itu O, apa itu paksi utama, apa itu paksi kanta, titik fokus dan seterusnya. Okey, pusat O adalah pusat optik. Okey, titik di pusat kanta. Okey, jadi sinar cahaya yang melalui pusat optik tidak terbias. Kalau cahaya yang melalui O, okey, cahaya yang melalui O dia akan terus sahaja, dia tidak akan terbias. Okey, dia tidak akan terbengkok. Okey, dia akan terus sahaja. Sama ada cahaya itu lurus ataupun cahaya itu bengkok, jika melalui O, dia akan lurus sahaja. Okey, kemudian paksi utama adalah garis lurus yang menerusi pusat optik suatu kanta dan bersambung dengan pusat-pusat lengkungan pada dua permukaan. Okey, paksi kanta yang berserenjang dengan paksi utama. Okey, titik fokus adalah dia terletak pada paksi utama kanta. Okey, sinar cahaya selari dengan paksi utama akan menumpu pada titik ini, manakala untuk kanta cekung, sinar cahaya selari dengan paksi utama seolah-olah mencabah dari titik ini. Okey, ini saya dah terangkan tadi. Okey, sekarang ni kita lihat kepada yang ni saya belum terangkan, apa itu jarak objek dan juga jarak imej. Okey, jarak objek kita guna simbol U adalah jarak di antara objek dengan pusat optik ataupun pusat O tadi, titik O tadi ke objek. Kita panggil jarak objek guna simbol U. Manakala jarak imej, kita guna simbol V adalah jarak antara imej dengan titik O. Okey, dan panjang fokus adalah jarak di antara titik fokus dengan O. Okey. Okey, itu adalah basic berkenaan dengan kanta. Okey, selepas ini kita akan belajar tajuk yang lain.